أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد الكريم وعلى آله وعترته وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن حبيبنا وسيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وعترته وأصحابه ومن والاه أما بعد الحمد لله كتاب الشكر بدأ الله سبحانه وتعالى Dengan keizinan daripada Allah kita dapat uh, bertemu lagi dalam majlis pembacaan Syarhul Jalalil Mahalli ala warakat Imamil Haramain Al-Juwaini Yang merupakan satu kitab uh, utama di dalam uh, pengajian ilmu usul fiqhi Bagi mereka yang uh, baru ingin mempelajari uh, ilmu ini Iaitu ilmu usul fiqhi Dan Alhamdulillah kita telah pun uh, mempelajari daripada Daripada satu perbahasan ke satu perbahasan uh, Jadi insyaAllah uh, kita akan uh, meneliti pada hari ini uh, Sambungan kepada apa yang telah kita bicarakan sebelum ini Iaitu berkenaan dengan Al-Haqiqah dan juga Al-Majaz Dan insyaAllah pada hari ini uh, Kita akan uh, seingat saya kita akan masuk kepada pembahagian majas itu sendiri ya pembahagian majas itu sendiri kerana kita telah pun meneliti berkenaan dengan apa erti al-haqiqah serta perbezaan pandangan ulama dalam memahami erti al-haqiqah begitu juga dengan pembahagian al-haqiqah kalau saya tak silapnya kita telah pun mempelajari berkenaan dengan pembahagian al-haqiqah iaitu kepada al-haqiqah al-lughawiyah, haqiqah hakikah syar'iyah dan juga haqiqah urfiyah. Jadi insya-Allah kita akan masuk kepada perbahasan yang seterusnya iaitu pada petikan yang berbunyi wal majazu imma an yakuna bi ziyadatin aw nuqsanin aw naqlin aw isti'arah insyaallah subhanahu wa ta'ala cuma sebagaimana biasa sebelum kita mempelajari uh, tambahan baru bagi pengajian kita pada hari ini sebagaimana biasa kita akan mengulang kembali hafalan matan serta menambah hafalan matan yang baru supaya kita tidak semata-mata memahami kitab ini tetapi kita betul-betul menguasai dengan maksud hafalan matannya juga mantap dan kita juga dapat memahami matannya berdasarkan huraian al-Imam Al-Jalal Al-Mahalli. Jadi sebagaimana biasa kita akan mengulang kembali matan Al-Waraqat yang telah kita hafaz Uh, berulang kali dan kita akan masuk kepada uh, hafalan yang baru yang akan kita pelajari pada hari ini insyaAllah. Qala Shaykhul Imam Al-Alimul Allamah Imamul Haramain Abu Al-Ma'ali Abdul Malik Ibn Abi Muhammad Abdullah Ibn Yusuf al juwaini Rahimahullahu Subhanahu Wa Ta'ala Wa Nafa'anallahu Bi'ulumihi Wa'ulumi Masyaykhihi وتلامذته وقراء ورقاته وسائر مصنفاته وشراحها اللهم أمين بسم الله الرحمن الرحيم هذه ورقات تشتمل على معرفة فصول من أصول الفقه وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين أحدهما أصول والآخر الفقه فالأصل ما بني عليه غيره والفرع ما بني على غيره والفقه معرفه الاحكام الشرعيه التي طريقها الاجتهاد والاحكام سبعه الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل فالواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه والمباح ما لا يساب على فعله ولا يعاقب على تركه والمحظور ما يساب على تركه ويعاقب على فعله والمكروه ما يساب على تركه ولا يعاقب على فعله والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به والفقه أخص من العلم والعلم معرفة المعلوم على ما هو به والجهل تصور شيء على خلاف ما هو به والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال كالعلم الواقع باحدى الحواس الخمس التي هي حاسه السمع والبصر والشم والذوق واللمس وبالتواتر والعلم آه والعلم نعم والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه. والاستدلال طلب الدليل والدليل هو المرشد إلى المطلوب والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر وأصول الفقه تركه على سبيل الإجمال وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة في التقديم والتأخير وما يتبع ذلك من أحكام المجتهدين ومن أبواب أصول الفقه أقسام الكلام والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمجمل والمبين والظاهر والمؤول والأفعال والناسخ والمنسوخ والاجماع والاخبار والقياس والحظر والاباحه وترتيب الادله وصفه المفتي والمستفتي واحكام المجتهدين فاما اقسام الكلام فاقل ما يتركب منه الكلام اسمان او اسم وفعل او فعل وحرف او اسم وحرف والكلام ينقسم الى امر ونهي وخبر واستخبار وينقسم الى تمن وعرض وقسم ومن وجه اخر ينقسم الى حقيقه ومجاز فالحقيقه ما بقي على موضوعه وقيل ما استعمل في مصلحه عليه من المخاطبه والمجاز ما تجوز به عن موضوعه فالحقيقه اما لغويه واما شرعيه واما عرفيه بسم الله الرحمن الرحيم هذه ورقة تشتمل على معرفة فصول من أصول الفقه وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين أحدهما أصول والآخر الفقه فالأصل ما بني عليه غيره والفرع ما بني على غيره والفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد والأحكام سبعة الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل فالواجب ما يساب على فعله ويعاقب على تركه والمندوب ما يساب على فعله ولا يعاقب على تركه والمباح ما لا يساب على فعله ولا يعاقب على تركه والمحظور ما يساب على تركه ويعاقب على فعله والمكروه ما يساب على تركه ولا يعاقب على فعله والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به والفقه اخص من العلم والعلم معرفه المعلوم على ما هو به والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال كالعلم الواقع باحدى الحواس الخمس التي هي حاسه السمع والبصر والشم والذوق واللمس وبالتواتر والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه والاستدلال طلب الدليل والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر، والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر، وأصول الفقه تركه على سبيل الإجمال وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك. ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة في التقديم والتأخير وما يتبع ذلك من أحكام المجتهدين. ومن أبواب أصول الفقه أقسام الكلام والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين والظاهر والمؤول والأفعال والناسخ والمنسوخ والإجماع والأخبار والقياس. والحظر والإباحة وترتيب الأدلة وصفة المفتي والمستفتي وأحكام المجتهدين. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف والكلام ينقسم إلى أمر ونهي وخبر واستخبار ومن وجه آخر آه لا فال لا فاما اقسام الكلام فاقل ما يتركب منه الكلام اسمان او اسم وفعل او فعل وحرف او اسم وحرف والكلام ينقسم الى امر ونهي وخبر واستخبار وينقسم الى تمن وعرض وقسم ومن وجه اخر ينقسم الى حقيقه ومجاز فالحقيقة ما بقي على موضوعه وقيل ما استعمل في اصطلح عليه من المخاطبة والمجاز ما تجوز به عن موضوعه فالحقيقة إما لغوية وإما شرعية وإما عرفية بسم الله الرحمن الرحيم هذه ورقات تشتمل على معرفه فصول من اصول الفقه وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين احدهما اصول والاخر الفقه فالاصل ما بني عليه غيره والفرع ما بني على غيره والفقه معرفه الاحكام الشرعيه التي طريقها الاجتهاد والاحكام سبعة الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل فالواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه والمباح ما لا يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه والمحظور ما يثاب على تركه ويعاقب على فعله والمكروه ما يثاب على فعله والمكروه ما يثاب على تركه ولا يعاقب على فعله والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به. والفقه اخص من العلم والعلم معرفه المعلوم على ما هو به والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به. والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال كالعلم الواقع باحدى الحواس الخمس التي هي حاسه السمع والبصر والشم والذوق واللمس وبالتواتر والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه والاستدلال طلب الدليل والدليل هو المرشد الى المطلوب والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر وأصول الفقه تركه على سبيل الإجمال وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة في التقديم والتأخير وما يتبع ذلك من أحكام المجتهدين ومن أبواب أصول الفقه أقسام الكلام والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين والظاهر والمؤول والأفعال والناسخ والمنسوخ والإجماع والأخبار والقياس والحظر والإباحة وترتيب الأدلة وصفة المفتي والمستفتي وأحكام المجتهدين. فاما اقسام الكلام فاقل ما يتركب منه الكلام اسمان او اسم وفعل او فعل وحرف او اسم وحرف والكلام ينقسم الى امر ونهي وخبر واستخبار وينقسم الى تمن وعرض وقسم ومن وجه اخر ينقسم الى حقيقه ومجاز فالحقيقة ما بقي على موضوعه وقيل ما استعمل في مصطلح عليه من المخاطبة والمجاز ما تجوز به عن موضوعه فالحقيقة إما لغوية وإما شرعية وإما عرفية itu yang telah kita pelajari sebelum ini Alhamdulillah hari ini kita akan masuk kepada hafalan yang baru uh, yang akan kita pelajari insyaAllah pada hari ini eh walmajazu imma ayyakuna biziadatin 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 kita akan hafal matan ikut sini eh ya. ikut matan waraqat yang saya sendiri tahqiq daripada manuskrip jadi siapa yang nak dapatkan buku ni boleh boleh uh, beli di di apa namanya di uh, pusat pengajian Ruak Jawi dia dia dalam link yang biasa di dalam iklan-iklan kita tu di, iklan maktabah Ruak Jawi boleh dapatkan untuk membantu kita sama-sama dapat menghafaz eh. Okay, kita teruskan. والمجاز اما ان يكون بزياده والمجاز اما ان يكون بزياده والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقصان او نقصان او نقصان او نقصان والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان والمجاز إما أن يكون بزيادة أو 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 نقصان أو نقل أو استعارة أو نقل أو استعارة, أو نقل أو استعارة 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 والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى. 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 ليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء. فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى: ليس كمثله شيء، فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى: ليس كمثله شيء. فالمجاز بالزياده مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره فالمجاز بالزياده مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة، فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى: ليس كمثله شيء. والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى: والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى: والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى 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 والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى: واسأل القرية أي أهل القرية، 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 واسأل القرية أي أهل القرية} واسأل القرية أي أهل القرية، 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 <تشفت> واسأل القرية أي أهل القرية واسأل القرية أي أهل القرية والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية واسأل آه والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره فالمجاز بالزياده مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسال القريه اي اهل القريه والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره فالمجاز بالزياده مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسال القريه اي اهل القريه طيب استروسينيا والمجاز <applause> بالنقل كالغائط والمجاز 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 بن والمجاز بالنقل كالغائط والمجاز بالنقل كالغائط والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان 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 فيما يخرج من الإنسان، فيما يخرج من الإنسان، والمجاز بالنقل كالغائط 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 فيما يخرج من الإنسان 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 آه طيب والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره فالمجاز بالزياده مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسال القريه اي اهل القريه والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الانسان والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره فالمجاز بالزياده مثل قوله تعالى واسال آآ ليس كمثله شيء والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية، والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان، والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة. فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى: ليس كمثله شيء. والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسأل القرية أي أهل القرية والمجاز بالنقص والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى والمجاز بالاستعاره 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 كقوله تعالى والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى جدارا يريد أن ينقض فأقامه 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 جدارا يريد أن ينقض فأقامه، جدارا يريد أن ينقض فأقامه، جدارا يريد أن ينقض فأقامه، والمجاز إما أن يكون بزيادة أو نقصان أو نقل أو استعارة. فالمجاز بالزياده مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسال القريه اي اهل القريه والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الانسان والمجاز بالاستعاره كقوله تعالى جدارا يريد ان ينقض فاقامه والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره فالمجاز بالزياده مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسال القريه أي أهل القرية والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الإنسان والمجاز بالاستعارة كقوله تعالى جدارا يريد أن ينقض فأقامه Alhamdulillah Rabbil Alamin Tak apa, kalau mungkin ada yang kata Hu, tak ingat Saya pengalaman sebelum, -sebelum ni bila kita tak ingat peringkat awal tapi disebabkan setiap awal majlis kita mengulang-ulang matan ini maka dia akan menyebabkan kita akan terhafaz matan ini dengan izin Allah Subhanahu Taala. Alhamdulillah kita telah pun dapat menghafaz sehingga selesai perbahasan tentang al-haqiqah dan juga al-majaz. Pertemuan sebelum ini kita telah pun membicarakan berkenaan dengan al-haqiqah jadi hari ini kita akan masuk kepada perbahasan berkenaan dengan al-majaz iaitu pada matan yang telah kita hafaz sebentar tadi wal majazu imma an yakuna bi ziyadatin aw nuqsanin aw naqlin aw isti'arah fal majazu bi ziyadati mithlu qawlihi ta'ala laysa kamithlihi shay' wal majazu bin nuqsani mithlu qawlihi ta'ala was'alil qaryah ay ahlal qaryah wal majazu bin naqli kal ghaiti fi ma yakhruju min al insan wal majazu bil isti'arati ka qawlihi ta'ala jidaran yuridu an yanqadha aqama jadi insyaallah bagi yang mempunyai nusrah kitab ini kita akan mula masuk kepada uh, perbahasan di muka surat yang ke-20 iaitu eh sorry muka surat yang ke-22 iaitu pada petikan yang berbunyi والمجاز إما أن يكون بزيادة إلى آخره. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد الكريم، وعلى آله وعترته وأصحابه أجمعين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وسيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وعترته وأصحابه ومن والاه أما بعد قال سيدنا الإمام الجلال المحلي شارح متن الورقات لامام الحرمين الجويني رحمهما الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلومهما وعلوم مشايخهما وتلامذتهما وقراء مصنفاتهما وشراحها اللهم امين قال رحمه الله سبحانه وتعالى والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره Setelah uh, Imam Al-Haramain Al-Juwaini, Imam Al-Haramain setelah beliau mendatangkan definisi Al-Hakikah dan juga definisi Al-Majaz. Dan dalam pertemuan yang lepas, kita sudah diberitahu oleh Imam Al-Mahalli bahawa sebenarnya Imam Al-Haramain Al-Juwaini berpandangan bahawa Al-Hakikah terbahagi kepada Hakikah Lughawiyah, Hakikah Syar'iyah, Hakikah Urfiyah yang secara langsung akan memberitahu kepada kita bahawa al-haqiqah yang diterima oleh Imamul Al Haramain Al-Juwayni adalah definisi al-haqiqah yang berbunyi uh, Milafi fi mastuliha alaihi min al-mukhatibah maka al-majaz di sisi Imam Al-Haramain Al-Juwayni yang dipilih oleh Imam Al-Haramain walaupun tidak disebut di dalam matan kerana yang disebut adalah satu lagi pandangan yang beliau tidak menerimanya ada satu lagi tidak disebut oleh beliau tetapi dapat difahami iaitu al majaz di sisi Imamul Haramain Al Juwaini adalah Mastu'mila fi ghairi mastu'mila alaihi uh, uh, sebaliknya uh, al wal majaz adalah Mastu'mila fi ghairi mustulaha alaihi min al mukhatabah lawan kepada al haqiqah yang diterima oleh Imamul Haramain makna al haqiqah walaupun ada satu lagi definisi menyatakan wal haqiqatu uh, ma baqiya ala mawdu'i tetapi definisi ini tidak diterima oleh Imam Al-Haramain sebaliknya beliau memilih definisi yang kedua iaitu mastu'mila fi mastuliha alayhi min al-mukhatibah maka apabila definisi yang kedua ini dipilih oleh beliau maka syaitan langsung al-majaz di sisi Imam Al-Haramain adalah mastu'mila fi ghairi mastuliha alayhi min al-mukhatibah sebarang kalimah yang digunakan bukan berdasarkan makna yang telah diberikan kepada kalimah tersebut di sisi golongan yang telah bersepakat eh jadi apabila suatu kalimah yang sebelumnya sudah disepakati oleh satu kumpulan bahawa kalimah ini bererti bagian-bagian-bagian Kemudian digunakan kalimah itu tetapi bukan berdasarkan makna yang telah disepakati tersebut. Maka itu adalah al-majaz. Itu adalah al-majaz. Tidak kira sama ada makna yang ditukar. Makna kedua bagi kalimah itu adalah berdasarkan makna bahasa atau makna syariat atau makna makna uruf. Eh. Jadi maknanya apabila al-haqiqah ada tiga. Hakikah lughawiyah, hakikah syar'iyah, hakikah urfiyah. Maka ini menunjukkan bahawa al-majaz juga terbahagi kepada tiga iaitu majazun lughawiyun wa majazun syar'iyun dan juga majaz urfi. Eh. Sebagaimana yang kita pernah dengar sebelum ini contohnya kalimah as-salah As-salah dari sudut bahasa bererti ad-du'a. Manakala as-salah dari sudut syariat bererti uh, satu ibadah yang dimulakan dengan takbir dan diakhiri dengan dengan salam iaitu dalam bahasa Melayu kita kita kata solat eh, ataupun sembahyang. Jadi uh, as-solah dari sudut bahasa berbeza dengan as-solah di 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 dari sudut syariat. Dari sudut uh, fiqh eh maka ketika itu apabila digunakan kalimah as-solah tetapi bukan berdasarkan makna bahasa, digunakan kalimah as-solat tapi yang kita maksudkan adalah ibadah yang kita fahami maka menggunakan kalimah as-salah dengan erti satu ibadah yang dimulakan dengan takbir dan diakhiri dengan salam ketika itu kalimah as-salah atas dasar makna ini adalah merupakan hakikah syar'iyah tetapi dalam masa yang sama ia juga adalah majaz dari sudut bahasa kerana hakikah bagi solah dari sudut bahasa adalah doa manakala kalau satu orang menggunakan kalimah as-salah dengan erti doa bukan dengan erti salat maka menggunakan kalimah as-salah untuk merujuk kepada makna doa itu adalah hakikah lugawiyah tetapi dalam masa yang sama ia juga adalah majaz syar'i majaz dari sudut syara'i... kerana al-haqiqah uh, bagi as-salah di sudut syariat adalah ibadah yang dimulai dengan takbir dan diakhiri dengan salam eh. Jadi walaupun dalam matan tak disebut wal majazu imma an yakuna uh, wal majazu imma lughawiyun wa imma syar'iyyun wa imma urfiyyun walaupun tak disebut dalam matan al waraqat dan tidak juga disebut oleh Imam al mahalli namun inilah yang akan difahami kerana lawan bagi al haqiqah adalah al majaz maka apabila suatu kalimah itu adalah hakikah dari sudut bahasa maka mungkin ia adalah majaz dari sudut uh, syariat Mungkin dia juga adalah majas dari sudut uruf ya, Melihat kepada Adakah kalimah itu di sudut syariat Atau di sudut uruf Atau di sudut uh, bahasa Masih kena dengan makna Tiga kategori ini ataupun tidak Contoh macam salat tadi Apabila digunakan kalimah salat Dan ia bererti doa Maka menggunakan kalimah solat dengan erti doa itu adalah hakikah lorawiyah. Hakikah dari sudut bahasa. Tetapi kalau dilihat dari sudut syariat, itu bukan hakikah dari sudut syariat. Maka ia telah menjadi majaz dari sudut syariat. Dan dalam masa yang sama juga, penggunaan uruf masyarakat juga menggunakan solat dengan erti doa. Dengan erti solat, ibadah yang kita fahami, maka secara tak langsung menggunakan kalimah salah dengan erti doa bukan dengan erti ibadah itu adalah hakikat dari sudut bahasa dan kebetulannya ia juga adalah uh, majaz dari sudut lughah dari sudut uruf dan juga majaz dari sudut syaraen. Okey. Cuma sekarang kita akan meneliti mengapa satu kalimah itu boleh menjadi majaz, eh, mengapa Bimahjaz walaupun tak disebut dalam kitab tapi kita dapat fahami bahawa majas juga terbahagi kepada tiga. Majas dari sudut bahasa, majas dari sudut uruf, majas dari sudut uh, syarak. Ini pembahagian majas kepada tiga kategori ini, ia adalah merujuk kepada definisi majas yang kedua yang tidak disebutkan di dalam di dalam matan al-waraqat tapi disebut oleh Imam al mahali Apa dia? mastu'mila fi ghairi mastulaha alayhi min al-mukhatibah kerana kalau merujuk kepada definisi yang didatangkan oleh Imam al-Haramain bagi al-majaz iaitu ma an mawdu'i maka al-majaz adalah apa sahaja kalimah yang digunakan bukan berasaskan makna bahasa ini adalah uh, mananya berdasarkan definisi al-haqiqah ma uh, baqi'a ala mawdu'i dan al-majaz pula adalah ma tujuwiza an mawdu'i maka berdasarkan dua definisi ini tidak adalah istilahnya hakikah syar'iyah dan juga hakikah urfiyah sebaliknya ada hanyalah hakikah apabila satu kalimah kena dengan erti bahasa dan terus akan menjadi majaz apabila tidak kena dengan erti bahasa itu kalau ikut definisi yang pertama bagi al-haqiqah juga definisi al-majaz tetapi berdasarkan definisi kedua bagi al-haqiqah dan definisi kedua bagi al-majaz dan inilah yang terpilih al-haqiqah adalah mastu'mila fi mastulih 'alaihi min al-mukhatibah manakala al-majaz pula adalah mastu'mila fi ghairi mastulih 'alaihi min al-mukhatibah maka berdasarkan dua definisi ini terbahagilah al-haqiqah kepada tiga iaitu haqiqah syar'iyyah haqiqah urfiyyah haqiqah Uh, Lugawiyah, Begitu juga Al-Majaz terbahagi kepada tiga Majazun Lughawiyun Majazun Urfiyun Dan juga Majazun Syar'i Cuma sekarang kita akan Melihat uh, Pembahagian Al-Majaz Dari sudut mengapa Satu kalimat itu boleh menjadi Majaz Qala Rahimahullah eh? Subhanahu <Suluh> Wa Ta'ala Qala Imam Al-Mahalli bal, Qala Imam Al-Haramain Al-Juwaini Fi matnihi wal-majazu imma يكون bi ziyadatin au nuksanin نقل naqlin au, au isti'arah. Majaz adalah sama ada. Ianya disebabkan. Ba di dalam paka lima. Bi ziyadatin itu. Ba di situ adalah ba sababiyah. Eh. Maksudnya wal-majazu imma يكون bi sabab ziyadatin. بسبب bi sabab بسبب نقل, bi sabab naqlin. bi sabab istiarah itu itu uh, uh, kefahaman yang diinginkan oleh Imamul Haramaini. Eh? Jadi majas kata Imamul Al Haramain Al-Juwayni ianya sama ada berlaku disebabkan ada tambahan. Mai ada tambahan kalimah, disebabkan ada penambahan kalimah maka berlakulah al-majas. Ha atau Al-Majaz terjadi disebabkan ada pengurangan kalimah. Ha, lawan bagi yang sebelumnya. Kalau yang sebelumnya disebabkan ada tambahan. Main, kalau tiada tambahan, tidak berlakulah uh, Majaz. Tetapi disebabkan ada tambahan, berlaku Majaz. Kadang-kadang, Majaz berlaku kerana ada pengurangan kalimah. Kalau disebabkan tidak disebut satu kalimah dalam ayat tersebut, maka jadilah Al-Majaz. Tapi kalau didatangkan, Ayat yang uh, sepatutnya ada dalam dalam petikan sebut... ...maka tidak berlakulah al-majaz. Majaz berlaku disebabkan ada kalimah yang ditiadakan. Kadang-kadang majaz berlaku kerana perpindahan... ...dari satu makna kepada satu makna yang lain. Uh, Naqlin iaitu perpindahan. Naqlin min ma'nan ila ma'nan akhar Ini yang dimaksudkan di sini. Iaitu perpindahan dari satu makna ke satu makna yang lain. Dan yang keempat... Majas juga berlaku disebabkan istiarah. Istiarah di sini adalah perumpamaan. Disebabkan dalam ayat itu ada unsur perumpamaan, ada unsur tashbih, maka ketika itu berlakulah majas. Mai kalau tidak didatangkan perumpamaan dalam ayat tersebut, maka tidak berlakulah majas. Maka di sini tahulah kita, kita ingin meneliti al-majas dari sudut sebab suatu kalimah itu boleh menjadi majaz iaitu kadang-kadang suatu kalimah menjadi majaz kerana ada tambahan kalimah lain kadang-kadang suatu kalimah menjadi majaz kerana ada kalimah yang sepatutnya ada tapi ditiadakan kadang-kadang majaz satu kalimah menjadi majaz kerana berlaku perpindahan dari satu makna kepada satu makna kadang-kadang suatu kalimah menjadi majaz kerana ada unsur tashbih iaitu perumpamaan kita akan meneliti contoh-contoh yang didatangkan di sini. Fal majazu biz ziyadati. Mislu qawlihi ta'ala laysa ka mislihi shay'un. Fal kafu za'idatun. Kata Imam Al-Mahali dalam menghuraikan mata al-warakat. Kalau ikut mata al-warakatnya. Kalau dalam nusrah ni yang berwarna merah itu adalah mata al -warakadnya. Jadi mata al-warakat macam kita hafal tadi. Fal majazu imma ayyakun bi ziyadatin au fal majazu bi ziyadati mithlu qawlihi ta'ala wasalil uh, laysa kamithlihi shay'un eh. jadi majaz disebabkan ada penambahan maksud dia bi ziyadati kalimatin nah itu yang dimasukkan di sini ya fal majazu bi sabab ziyadati kalimatin mithlu qawlihi ta'ala jadi majaz dengan sebab adanya penambahan satu kalimah contohnya itu seperti firman Allah Subhanahu taala laisa kamithlihi syai'un iaitu surah asy-syura ayat yang ke-11 biasa bila sebut laisa kamithlihi syai' kita akan terjemah tidak ada satu benda pun yang serupa dengan Allah Subhanahu taala itu sebenarnya adalah terjemahan uh, yang telah dinyatakan untuk memudahkan masyarakat tetapi asal terjemahan dia adalah tidak ada sesuatu pun yang seperti benda yang serupa dengan Allah. Ha kalau ikut asal terjemah Laisa laisa kamislihi syai dia akan jadi ertinya kalau ikut asalnya tidak ada sesuatu pun yang seumpama satu benda yang benda itu menyerupai Allah. Ha jadi kalau asal terjemahannya dia akan memberi maksud Allah taala memiliki syarik Allah taala ada sekutu sekutu bagi Allah ini tidak ada benda lain pun yang macam sekutu Allah ha, dia akan memberi maksud begitu maksud dia laisa laisa mithla mithlillahi syai'un laisa ka mithlihi syai maksud dia laisa hunaka syai'un mithlu syarikillah mithlu mithlillah tidak ada satu benda pun yang benda itu menyerupai satu benda yang benda itu pula menyerupai Allah. Jadi kalau ikut asal terjemahan dia, kalau kita tidak mengatakan ayat ini ada unsur majaz, ianya akan memberi erti yang pertama Allah Ta'ala adalah Tuhan. Allah Ta'ala ada satu benda lain yang bukan Allah tetapi benda itu seperti Allah. Ha, dia akan memberi makna begitu. Cumanya, benda yang macam Allah itu tak ada satu benda lain pun yang macam dia. Dia akan ada tiga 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 zat di situ. Pertama zat Allah, kemudian zat satu benda yang macam Allah dan yang ketiga selain daripada Allah dan juga zat yang macam Allah tadi. Dia akan ada tiga. Contohnya saya nak mudahnya saya sebagai benda yang bukan Allah dan juga bukan sama dengan sesuatu yang macam Allah. Jadi akan ada Allah selaku Tuhan, kemudian ada pula sekutu bagi Allah dan saya. Saya pula tidak serupa dengan benda yang sekutu dengan Allah ni. Maksud saya tak langsung saya juga tidak akan serupa dengan dengan Allah SWT. Kerana apabila sekutu Allah itu macam Allah, makanya Allah dan sekutunya itu sama. Maka apabila saya tidak sama dengan sekutu Allah, ia akan memberi erti saya juga tidak akan sama dengan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun ayat ini akan menyatakan saya tidak seperti Allah, tetapi masalahnya adalah kita akan memahami bahawa Allah Taala ni mempunyai sekutu, mempunyai syarik. Ada sekutu bagi Allah, mai ada satu benda yang macam Allah. Allah berkuasa, dia pun berkuasa. Sedangkan yang diinginkan oleh ayat ini menafikan sebarang sekutu bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kata kata Imam Al-Mahalli rahimahullah Subhanahu Wa Taala, "Fal kafu zaidatun." Maka kalimah kaf iaitu ka mislihi ka ka yang memiliki erti seperti eh. Kalimah ka itu kaf itu iaitu pada ayat ka mislihi huruf kaf itu yang kaf di situ bererti seperti ia ya, kalimah kaf ini adalah tambahan. Ha, maknanya ayat laisa kamislihi syai ayat ini sudah menjadi majaz. Ha, ayat ini sudah menjadi majaz. Kenapa berlaku majaz? Kerana ada kalimah kaf. Disebabkan ada penambahan kalimah kaf di dalam firman Allah Taala laisa kamislihi syai. ...maka penambahan kaf dalam ayat ini... ...menyebabkan seluruh ayat itu menjadi majas. Kerana kalau kita kata ayat ini adalah hakikah... ...ia akan memberi maksud... ...Allah Ta'ala memiliki sekutu. Allah Ta'ala ada benda lain yang macam Allah Ta'ala. Cuma hanya satu saja benda yang macam Allah... Yang lain langsung tak semacam Allah. Dia tidak akan membawa kepada tauhid. Dia tidak akan membawa kepada kita mengesakan Allah kerana... ...kita bila mengatakan ayat ini adalah ayat yang ber, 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 berstatus hakikah... ...ianya akan memberi erti Allah memiliki sekutu. Cuma sekutu Allah tak ada benda apapun yang macam sekutu Allah. Ha. Benda yang menjadi sekutu Allah itu adalah tunggal dan tidak ada benda lain yang menyamainya. hanya dia sahaja yang menjadi sekutu bagi Allah. Dan ini menafikan akidah tauhid, ia membawa kepada akidah mengatakan ada benda lain yang macam Allah dan ini tidak diinginkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya kalaulah laisa mislihi syai ini bukan firman Allah, kita akan mengatakan ayat ini adalah ayat yang bercanggah dengan akidah Islam. Tetapi apabila ia adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala dan mustahil Allah me, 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 menyeru kita untuk kita mensyirikkan Allah, maka tahulah kita bahawa ayat ini bukan mahu mensyirikkan Allah. Ayat ini sebenarnya mahu mengesakan Allah, cuma disebabkan kalau kita hukum secara hakikah ia akan memberi erti ada benda yang macam Allah maka jalan keluar untuk kita memahami ayat ini berdasarkan akidah yang benar adalah kita menyatakan dalam ayat ini berlaku majas kenapa berlaku majas kerana ada huruf kaf tetapi kalau tiada huruf kaf dalam ayat itu katakan yang yang dinyatakan hanyalah laisa mislahu syai' Laisa mislahu laisa mislahu syai'un. Tidak ada satu benda pun yang macam Allah, maka tidak berlaku lah majas. Maknanya sempurna, memang makna hakikahnya benar. Tidak ada satu benda pun yang macam Allah Subhanahu taala. Tetapi apabila didatangkan kamislihi dalam ayat ini, maka dia akan memberi erti tidak ada satu benda pun yang seperti satu benda yang mana benda itu menyerupai Allah. Maknanya ada Allah ada benda yang menyerupai Allah dan tidak ada satu benda lain pun yang macam benda yang menyerupai Allah tersebut. Dan ini adalah mustahil. Tetapi ini firman Allah. Bila firman Allah mustahil Allah pula mengajak kita untuk melakukan syirik kepadanya. Kerana kita menyatakan la ilaha illallah tidak ada Tuhan selain pada Allah. Maksudnya tidak ada satu benda pun yang macam Allah. Maka tahulah kita bahawa dalam ayat ini berlaku majaz. Kerana penambahan kalimah kaf. Maka disebabkan ada penambahan, berlakulah majaz. Inilah wal-majaz bizziadah. Majaz yang berlaku disebabkan ada tambahan kalimah. Kalaulah ditiadakan kalimah kaf dalam ayat ini, nescaya tidak berlakulah majaz. Sebaliknya yang berlaku adalah hakikah. Ha, cuma... Bila dikaji, kenapa ayat ini, kenapa ada penambahan huruf kaf di sini? Atas dasar ia adalah sebagai, bukan bermaksud uh, hakikah, tetapi sebagai, orang kata apa, sebagai uh, penyedap ayat. Eh. Jadi Allah memilih kalimah itu kerana ia menyedapkan ayat Al-Quranul Karim. Eh? Uh, bukanlah maksudnya lepas ini, oh, itu tak boleh kita baca, Laisa kamislihi syait, kita kena baca, Laisa mislahu syait. Tak betul pula kerana memang Allah Ta'ala turunkan kepada baginda Nabi alaihi salatu wassalam ayat yang berbunyi Laisa kamithlihi syait. Maka tidak bolehlah kita mahu mengubah pula isi kandung Al-Quran. Tetapi ia tidak menjadi isu kerana memang orang Arab mengetahui bahawa antara sebab mengapa satu kalimah menjadi majas apabila ada penambahan yang mana penambahan itu hanya sekadar penyedap ayat eh, sebagai bahasa sedapan tetapi bukan diinginkan ertinya eh bukan di, dimaksudkan ertinya eh? Contoh saya saya sertifikasi saya eh? dalam bahasa Melayu kita ada tak satu ayat yang didatangkan sekadar tambahan tetapi tidak dimaksudkan ertinya eh? Dalam bahasa Melayu kita ada ke eh? contoh itu kan. Uh, dalam ayat tu ada satu kalimah yang ditambah tapi bukan itu yang dimaksudkan. Eh. Hanya sebagai orang kata apa, bahasa Sekadar semata-mata bahasa yang tuturkan semata-mata. Nah, tapi kalau dalam bahasa Minang ada, eh, dalam bahasa Minang ada kalimah. Cuma kalimah tu tak ada makna lah pula. Sekadar memang didatangkan untuk menyedarkan ayat. Eh. Contoh dalam bahasa Minang. Saya fikir dalam bahasa Minang. Tapi dalam bahasa Melayu kita saya tak ingat. Contoh. Saya tanya kepada tuan-tuan. Dah makan kau alun? Dah makan kau alun? Dah makan ke belum? Lalu tuan-tuan jawab. Alun leh. Alun leh. Alun tu maksudnya belum. Leh tu hanya tambahan. Tapi tidak ada berarti. Itu dalam bahasa Minang. Leh tu. Sekadar orang kata penyedap ayat. Alun leh. Tapi kalau sebut alun boleh juga tapi dia dia tidak tidak sedap sangat eh. dia, dia tidak tidak sedap ayat tu. Alam makan kau alun alun. Ha, jadi boleh tapi dia tak tak sedap. Tapi kalau alam makan kau alunang alun leh. Ha, jadi bila ada alun leh tu kalimah leh tu dia dia ada unsur kita sebagai orang minam, bila dengar tu kita seronok. dengar eh, ayat tu. Cuma dalam contoh ini leh tu tu tak ada makna. Kalau sahaja saja sebut leh, leh tu dia tak jadi. Orang oh, kata apa benda, apa dia leh, leh tak ada erti. Dia hanya ayat tambahan. Ya. Ha, itu itu contoh yang yang kalau mirip kepada apa yang kita bincangkan sekarang ni lah. Ha, dia tak dalam bahasa Melayu. Ya. Eh. Kalimah yang ada erti tetapi dalam masa yang sama, ha, dalam ucapan tu dia tidak diinginkan ertinya. Kalau contoh Minang tadi Ada kalimah Tapi kalimah tu sendiri pun Memang tak ada erti Kalau orang tanya Leh tu apa dia Saya pun tak tahu Leh tu apa dia leh, ha. Alah Alun alun Apa ni dalam bahasa Melayu kita eh? Saya Itu kena tanya orang bahasa Melayu lah eh. Tanya orang bahasa Melayu Kalau Ada tak contoh Satu kalimah dalam bahasa kita Yang ia sebagai tambahan Tetapi tidak mempunyai Tetapi erti yang Yang asal kalimah itu Tidak diinginkan Eh Cuma dia didatangkan hanya sebagai penyedap ayat. Allah Allah saya, saya tak, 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 teringat dalam bahasa Melayu kita. Dan saya pun tak tahu sama ada ada ataupun tidak. Tapi dalam bahasa Arab memang ada. Eh? Dalam bahasa Arab memang ada. Contoh dalam firman Allah Ta'ala. Laisa kamislihi syai' Walaupun ada kalimah kamislihi tetapi kaf di situ bukan diinginkan ertinya. cuma ia sekadar penyedap ayat eh. penyedap ayat dan orang Arab bila dengar terasa gah ayat itu ya. Eh. Kamislihi syai eh, dia dalam masa sama mereka langsung tidak memahami bahawa kaf itu mempunyai maksud di sini hanya sekadar tambahan sebagai ziyadah eh. Walaupun kalau digunakan dalam ayat-ayat lain kaf itu bererti. Contoh anta kabni anta wallahi kabni contoh kalau saya kata kepada sahabat saya anta wallahi kabni kamu betul-betul macam demi Allah kamu ni macam anak saya jadi macam anak saya kabni eh? macam anak saya jadi kaf ni memang ada erti cuma apabila dalam ayat ini laisa ka mislihi syai kaf itu dia tidak mempunyai erti seperti macam dia tak dia tak bawa kepada erti macam atau erti seperti itu. Eh. Dia hanya sekadar tambahan ayat penyedap semata-mata. Eh. Sebab itu disebut di, di, di dalam ayat Imam Al-Mahalli, فَالْكَافُ <tuh> زَائِدَةٌ وَإِلَّا فَهِيَ بِمَعْنَ مِثْلٍ Kaf itu hanyalah tambahan. Sekiranya tidak, maksudnya kalau kita kata kaf itu bukan tambahan, sebaliknya memang mempunyai maksud yang yang diinginkan pada asalnya iaitu kaf itu berfungsi dan memang memberikan erti yang sepatutnya iaitu kalau kaf iaitu maknanya macam atau seumpama fah, uh, nescaya fahiya bi makna mislin wa illa fahiya bi makna mislin kalau tidak dia akan memberi erti seperti mislin iaitu macam fayakunu lahu ta'ala Lalu ia akan membawa kepada satu erti yang lain. Apa dia? Ayat penuh itu akan memberi erti... ...Allah Ta'ala memiliki satu benda yang macam zatnya. Allah Ta'ala memiliki uh, rakan. Allah Ta'ala memiliki, memiliki sesuatu yang menyerupainya. Wahua muhal. Sedangkan ini adalah mustahil. Kerana tidak ada satu benda pun yang seumpama Allah SWT sebab tu bila kita sebut Allah itu adalah esa Allahu ahad ahad dari sudut zat ahad dari sudut sifat ahad dari sudut af'al tiga perkara ini yang disebut oleh ulama-ulama kita ulama Ahlus Sunnah uh, ulama Asyairah dan juga Maturidiyah di sisi ulama Asyairah, di sisi Maturidiyah iaitu ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah uh, bila kita kata uh, Allah itu esa iaitu esa pada zatnya tidak ada zat lain yang macam Allah Taala. Allah esa pada sifatnya, mai tidak ada benda lain yang sifat benda itu macam sifat Allah. Tak ada. Dan yang ketiga, Allah itu esa pada perbuatan-perbuatan. Bererti apa yang berlaku sama ada perbuatan kita, perbuatan makhluk atau apa saja yang berlaku macam banjir di Selangor baru ni, kesemuanya itu adalah merupakan perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala kerana tidak ada satu benda pun yang dapat mencipta perbuatannya kerana yang menciptakan mana-mana perbuatan hanyalah Allah Subhanahu wa taala sebab itu kata Imam Al-Mahalli wa illa fahiya bi ma'na mislin fa yakunu lahu ta'ala mislun wa huwa muhal kalau kita kata kaf itu masih berfungsi dengan makna yang sepatutnya dia akan memberi makna seumpama seperti macam Maka ia akan membawa kepada erti Allah memiliki seumpamanya ada benda yang macam Allah dan ini adalah muhal iaitu mustahil. Wal qasdu bi hadzal kalami nafyuhu dalam masa yang sama tujuan daripada ucapan ini mai ucap tujuan Allah mewahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa kamithlihi tidak ada satu benda pun yang macam Allah Tujuannya bukan nak mengatakan Allah memiliki sesuatu yang macam Allah tetapi tujuan penurunan wahyu ini adalah untuk menafikan sama sekali kewujudan mana-mana benda yang macam Allah hanya Allah satu-satunya yang esa tidak ada benda lain yang memiliki perumpamaan dengan keserupaan dengan Allah Subhanahu wa taala ini yang dimaksudkan dengan wal majazu biziyadati mithlu qawlihi ta'ala laysa ka mithlihi shay'un dan insya-Allah dalam pertemuan yang akan datang kita akan masuk pula kepada sebab kedua mengapa majas boleh berlaku iaitu disebabkan ada kalimah yang ditiadakan dalam petikan tersebut dalam dalam hari ini kita belajar disebabkan ada satu kalimah berlaku majas. Maksudnya kalau ditiadakan kalimah tersebut tidak berlakulah majas. Tapi disebabkan ada kalimah itu berlakulah majas. Maksudnya majas berlaku disebabkan penambahan. Tetapi untuk minggu hadapan insya-Allah kita akan meneliti satu keadaan iaitu uh, majas berlaku disebabkan ada kalimah yang ditiadakan. Kalau kalaulah kalimah itu diwujudkan dalam petikan ayat tersebut, maka tidak berlakulah majas. Wallahu ta'ala a'la wa'alam. Terima kasih kepada semua yang mendengar. Semoga diberikan kefahaman. Dan insya insyaAllah minggu depan kita akan ulang lagi matanya. Apa kata kalau kita ulang balik mata daripada awal, daripada awal sampai ke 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 apa yang telah kita hafal pada hari ini moga-moga lekat dalam minda kita eh. Kita ulang sekali lagi sebagai penutup eh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihi waraqatun tashtamilu ala ma'rifati fusuli min usulil fiqhi wa dhalika lafzun mu'allafun min juz'aini mufradain ahaduhuma usul wal akharul fiqhi fal aslu ma bunya alayhi ghayruhu wal far'u ma bunya ala ghayrihi wal fiqhu ma'rifatul ahkamish shar'iyyati allati tariquha ijtihad. والأحكام سبعة: الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل. فالواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه، والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمباح ما لا يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، والمحظور ما يثاب على تركه ويعاقب على فعله، والمكروه ما يثاب على تركه ولا يعاقب على فعله والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به والفقه اخص من العلم والعلم معرفه المعلوم على ما هو به والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال كالعلم الواقع بإحدى الحواس الخمس التي هي حاسة السمع سبتا تنتون Ha ah, ah tolong aja. Tapi lagi lagi 5 minit sikit Ada apa? Okey, okay, kita ulang balik. Wal ahkamu sab'ah al wajib wal mandub wal mubah wal mahzur wal makruh wal sahih wal batil فالواجب ما يساب على فعله ويعاقب على تركه والمندوب ما يساب على فعله ولا يعاقب على تركه والمباح ما لا يساب على فعله ولا يعاقب على تركه والمحذور ما يساب على تركه ويعاقب على فعله والمكروه ما يساب على تركه ولا يعاقب على فعله والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به والفقه اخص من العلم والعلم معرفه المعلوم على ما هو به والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال كالعلم الواقع باحدى الحواس الخمس التي هي حاسه السمع والبصر والشم والذوق واللمس وبالتواتر والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر، والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر، وأصول الفقه تركه على سبيل الإجمال، وكيفية الاستدلال بها وما يتبع ذلك. ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة في التقديم والتأخير وما يتبع ذلك من أحكام المجتهدين. ومن أبواب أصول الفقه أقسام الكلام والأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين والظاهر والمؤول والأفعال والناسخ والمنسوخ. والإجماع والأخبار والقياس والحظر والإباحة وترتيب الأدلة وصفة المفتي والمستفتي وأحكام المجتهدين. فأما أقسام الكلام فأقل ما يتركب منه الكلام اسمان أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف والكلام والكلام Nah, wal kalamu yang ila amrin wanahin wa, wa kabari was tiakbar, wajan kasimu ila wal kalamu yang ila amrin wanahin wa, wa, wa ila Lala, saya terlupa eh? ha, ya, Nak katanya, walaupun kita dah hafal banyak kali, tapi mari lupa tu lupa juga. Tapi tak apa. وينقسم إلى تمن وعرض وقسم ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز فالحقيقة ما بقي على موضوعه وقيل ما استعمل في مصطلح عليه من المخاطبة والمجاز ما تجوز به عن موضوعه فالحقيقة إما لغوية وإما شرعية وإما عرفية والمجاز اما ان يكون بزياده او نقصان او نقل او استعاره فالمجاز بالزياده مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء والمجاز بالنقصان مثل قوله تعالى واسال القريه اي اهل القريه والمجاز بالنقل كالغائط فيما يخرج من الانسان wal majazu bil isti'arati ka qawlihi ta'ala jidari yuridu ayyan qadda fa aqama walhamdulillahi rabbil alamin insyaallah minggu depan kita akan menyambung perbahasan kita pada wal majazu bin nuqsani mislu qawlihi ta'ala was'alil qaryah ay ahlal qaryah terima kasih kepada semua yang bersama-sama dalam majlis pada hari ini Moga-moga Allah memberikan kepada kita kefahaman di dalam memahami satu ilmu yang jarang-jarang dibicarakan kepada masyarakat. Dan moga-moga ia menjadi sebab untuk kita memahami, oh begini rupanya para fukuhak kita sebelum mereka meneliti dari dalil syarak Ini rupanya kaedah mereka, ini rupanya gaya pemikiran mereka sebelum mereka mengambil hukum daripada nas-nas syarak Jazakumullahu khairul jazak, aku qawli lihadza wa wa walakum kita tangguhkan majlis kita dengan salawat ke hadrat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allahumma salli <Sess> afdal salatin ala as'adi makhlukatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lu. باتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صلي أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صلي أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. وسلم ورضي الله وسلم ورضي الله تبارك وتعالى. عن ساداتنا اصحاب رسول الله اجمعين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasawu bil wa sabr jazakumullahu khairul jazak terima kasih kepada semua subhanallah ayah saya pun ada sekali terima kasih bah uh, ayah saya nama Mak Usi Yusuf yang juga bersama-sama pada hari ini terima kasih juga kepada semua jazakumullahu khairul doakan moga uh, anak saya yang baru saja lahir ini diberikan kesihatan dan juga buat ibunya serta kami semua serta seluruh kaum muslimin amin ya rabbal alamin aku lu qauli wa astaghfirullah li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh